kusampaikan kepada kamu, yang bukan ahli, yang bukan keluarga besar, nur mutiara ma'rifatullah, risalah ilmu kesucian, jangan kau saksikan, jangan kau lihat, jangan kau tonton, jangan kau ikuti. Pengajian bab kesucian ini hanya untuk yang sebenar-benar manusia. Kalau kau belum menjadi manusia sebenar-benar manusia, kau tidak boleh menyaksikan, menonton, mengikuti pengajian ilmu risalah bab kesucian ini. Kenapa aku larang? Kenapa tidak boleh? Nanti kau salah paham. Nanti kau komen yang tidak baik. Kan jadi gaduh. Kan lebih bagus kau tidak melihat, tidak menonton. Internet kau tidak habis, tidak kecoh, tidak gaduh. Kan lebih baik kan? Sudah dilarang kan? Jadi kalau kau lihat juga, itu kau bukan manusia, karena kau tidak mengerti bahasa manusia. Jadi sesiapa yang masih melihat, menonton, menyaksikan, mengikuti pelajaran ilmu bab kesucian, sudah dilarang, masih juga dilihat, masih juga diikuti, bermakna bukan manusia. Paham kau ini? Wahai manusia yang mengaku mempunyai diri, bahwasanya diri sebenar-benar diri kamu menginginkan kau kembali kepada diri yang Maha Suci. Sesungguhnya diri sebenar-benar diri mau kepada kamu, sehingga memulangkan kembali amanah kepada punya amanah kembali. Ketahuilah wahai diri, sesungguhnya diri sebenar-benar diri syirah itu sentiasa menginginkan kau wahai diri kembali bersama-sama diri batin, kembali bersama-sama diri rahasia, kembali kepada diri maksud. Maksudnya kembalinya diri zahir itu esa kepada diri batin, diri batin itu esa kembali kepada diri sebenar-benar diri, yaitu diri syirah. Maka sempurnalah tiga yang tak berbeza kembali kepada diri yang asli. Apabila tiga yang tak berbeza ini kurang dari satu daripada formasi untuk kembali kepada diri maksud, maka tiadalah saksi, tiadalah diakui. Yang awalnya kau bersama, yang awalnya kau esa, tidak akan diterima kepada Tuhan. Apabila diri zahir, diri batin tidak esa, tidak bersama-sama, maka tiada sempurna atau insan kamil kembali. Apabila tidak disaksikan oleh diri rahasia kami, maka tiadalah pengakuan kepada diri sebenarnya. Sucinya zahir kami menyaksikan diri batin kami, disaksikan oleh diri rahasia kami sendiri. Barulah timbulnya, barulah adanya saksi untuk diri kami. Sesungguhnya saksi itulah yang membawa kamu, memperkenalkan kamu, mengembalikan diri rahasia kamu kembali kepada diri Maha Suci. Jadi kembalinya diri Maha Suci, jadi kembalinya diri rahasia, diri syirah itu kepada diri Maha Suci, inilah yang dipanggil ilaihi raji'un. Kembalinya diri zahir, diri batin kepada diri rahasia, ini yang dikatakan inna lillah. Kembalinya diri rahasia kepada diri Maha Suci, ini yang dipanggil ilaihi raji'un. Jadi inna lillah ilaihi raji'un, sempurnanya diri zahir esa kepada diri batin, disaksikan oleh diri rahasia, kembali kepada diri Maha Suci, bersama-sama kembali diri Allah kembali. Ketahuilah wahai diri, telah datang satu masa, ketika masa itu kau diri yang belum boleh disebut, kau diri yang belum boleh berasli, kau diri yang belum berciri, kau diri yang belum berisim, kau diri tak dapat disebut, tak dapat diperkatakan, kau tiada asli,
kau tiada af'al, kau tiada sifat, dan kau tiada zat. Karena kau belum boleh sesuatu yang disebut, kau belum boleh disebut. Maknanya kau belum bernama, kau belum beraf'al, kau belum bersifat, tetapi zat itu sudah ada pada diri. Tapi zat itu belum nyata pada sifat diri sendiri. Sifat itu belum nyata kerana sifat itu belum beraf'al. Tidak nyata asma itu belum nyata af'al. Jadi asma itu tidak sempurna apabila zat itu belum zahir pada sifat. Tidak nyata zat itu kalau sifat itu belum nyata pada af'al, maka tidaklah sempurna Adam. Nyatanya Adam itu sempurnanya asma pada af'alnya, sempurnanya af'al pada sifatnya, baru nyata senyata-nyatanya zat Adam itu. Jadi sucinya zat itu, mesti sifat itu mencerminkan daripada zat itu sendiri. Sucinya sifat itu, af'al daripada Adam itu mencerminkan dari sifat itu sendiri. Sucinya asma itu, mestilah zahir af'al itu, sifat itu, barulah nyata sebenar-benar nyata zat pada diri Adam. Tiada sempurna kesucian Adam apabila rasul yang ada pada Adam itu tidak nyata. Tidak akan nyata Muhammad itu apabila rasul pada Adam itu tidak nyata. Jadi nyatanya diri rahasia Muhammad itu sempurnanya diri rasul kepada diri Adam. Maksudnya sempurnanya asma, af'al, sifat, zat diri rahasia Muhammad itu nyata pada diri rahasia. Jadi bukan kepada Adam, bukan kepada tubuh Adam, tapi kepada diri rahasia. Jadi adanya diri rahasia Nur Muhammad itu nyata kepada diri rahasia Adam, bukan pada Adam. Nyatanya diri Muhammad itu pada diri rahasia Adam. Maksudnya diri rahasia itu asma, af'al, sifat, zat rahasia Muhammad. Jadi kalau zahirnya rahasia Muhammad ini duduk pada rahasia, inilah yang dipanggil diri sebenar-benar diri kepada diri kami. Diri rahasia Muhammad ini suci ada, sentiasa suci zahir. Sifatnya suci kerana berasal dari zat yang maha suci. Zahirnya daripada diri maha suci, yaitu dari zat diri maha suci kepada diri yang sentiasa sedia suci. Jadi diri maha suci ini menzahirkan diri yang sedia suci. Paham ini? Diri maha suci mentajalikan diri yang sedia suci. Diri yang sedia suci inilah ada pada diri rahasia. Diri yang sedia suci inilah zahir wujud nyata pada diri rahasia, yaitu diri sebenar-benar diri kami. Diri sebenar-benar diri kamu ini mesti nyata kepada diri batin. Barulah diri rahasia ini terlihat, ternampak kepada diri batin. Diri batin inilah boleh zahir kepada diri Adam atau tubuh jasad asal. Apa yang nampak pada diri zahir ini? Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Inilah sifat Muhammad yang mesti zahir pada Adam. Barulah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sempurnanya tegak syahadat itu pada Adam. Apabila siddiq, tabligh, amanah, fatonah telah sempurna, telah nyata, telah wujud pada diri Adam. Jadi senyata-nyatanya diri Muhammad itu zahir wujud kepada diri Adam itu, diri zahir, diri batin esa. Tidak boleh diri batin, diri zahir itu esa apabila diri zahir ini tidak pernah mau suci. Kerana diri batin ini setia suci. Diri batin ini esa kepada diri rahasia. Diri rahasia ini pentajalian, perwujudan daripada diri rahasia Muhammad. Diri rahasia Muhammad ini zahir daripada diri maha suci. Diri maha suci ini menyatakan dirinya diri rahasia Muhammad.
Kalau kepada Muhammad tak boleh. Kalau diri Masuci zahir kepada Muhammad, maknanya Muhammad ini Tuhan. Kemana zahirnya? Rahasia Muhammad. Apabila diri rahasia Muhammad ini, yaitu asma, af'al, sifat, zat, sebenar-benar zahir kepada diri rahasia Adam, maka ini yang dipanggil al-insan sirri wa nasiruhu wa sifatihi. Sesungguhnya Adam itu adalah rahasiaku, kata Muhammad, maka Muhammad itu adalah rahasia Allah. Maksudnya manusia itu adalah rahasiaku, kata Rabbul Alamin, maka Rabbul Alamin itu adalah rahasia insan. Jadi rahasia itu yang duduk kepada rahasia, jangan rahasia itu duduk kepada zahir. Ini tak boleh. Ya, baiklah kepada tuan-tuan, sampai masa ini pada malam hari ini kita kembali ulang kaji mana yang muskil, mana yang belum paham, mana yang mesti diulang, sampaikan. Tuntutlah kepada, tanyakan, dakwalah aku sekarang. Jangan kau tuntut aku di akhirat, jangan kau dakwa aku nanti di akhirat. Sesungguhnya kita berjumpa ini, tanyakan, sampaikanlah mana yang kau tak paham, tuntutlah sekarang mana yang belum kau mengerti dan mana yang belum kau. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita syahadat Rasul ni hakikatnya, boleh tak kalau kita katakan bahawa macam asyhadu alla ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, yang Muhammad tu rasanya Allah, zat, sifat, asma, af'alnya Allah. Boleh tak kita pakai macam itu? Muhammad itu rasanya Allah, zat, sifat, asma, af'alnya Allah. Syahadat Rasul wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Syahadat tauhid, ashhadu anna ilaha illallah atau la ilaha illallah. Itu syahadat tauhid. Syahadat Rasul anna Muhammad Rasulullah. Dua kalimat syahadat, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Boleh juga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu boleh. Syahadat jangan dihakikatkan kepada yang lain yang bukan haknya. Jangan diiktikafkan, ya. Jadi kalau syahadat Rasul itu dikatakan rasa daripada Allah, tak boleh. Dalam bab kita ni, dalam bab kesucian, ya. Adapun dalam bab-bab tarekat, adapun dalam bab-bab marifat, itu berpulang kepada kepahaman. Dalam bab kesucian tidak boleh dinisbatkan kepada Allah. Syahadat Rasul jangan dinisbatkan kepada Allah, tidak boleh. Karena itu syahadat Rasul. Apa bunyi syahadat Rasul itu? Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Jadi kalau melafazkan syahadat, jangan diisbat nafikan, jangan dinafi isbatkan lagi. Kalau syahadat Rasul tadi yang ditanyakan, tak boleh. Jadi syahadat itu atau dua kalimat syahadat itu jangan diripih lagi, jangan diketuk nama, jangan diiktikaf-iktikafkan, jangan dihakikat makrifatkan lagi. Karena kalau disebut, diucapkan, dilafazkan, kedudukannya di syariat, nanti salah. Di mana salahnya? Nanti kamu disesatkan oleh orang kaum syariat. Kenapa? Nanti mengambil hak sendiri. Apa syahadat tauhid itu? Ada yang panggil syahadat la ilaha illallah. Manusia, insan yang mengucapkan syahadatan itu ashadu an la ilaha illallah. Mana itu syahadat Rasul? Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Mana dua kalimat syahadat itu?
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jangan ketuk tambah lagi. Habis di situ. Karena Rasulullah tidak pernah menghakikatkannya, tidak pernah mengitikaf-itikafkannya, tidak pernah memakna-maknakannya kepada yang lain. Ya, jangan dirubah-rubah, jangan diketuk tambah, jangan dikurang-kurang, jangan ditambah-tambah. Tak boleh ya. Kita dalam bab kesucian ini, apa syahadat kita? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Itu syahadat kita. Ya. Rukun kita Islam yang pertama syahadat, yang kedua solat, yang ketiga puasa, yang keempat zakat, yang kelima apabila mampu tunaikanlah ibadah haji ke tanah suci Madinatul Munawwarah, Makkahul Mukarramah. Jangan kau pergi tempat lain kalau nak melaksanakan haji ya. Tadi kita cakap pasal Rabbul Izzati, Rabbil Alamin. Okey. Adakah itu pelajaran macam rahmatan lil alamin? Adakah? Rahmatan lil alamin. Apa Adakah? kaitan? Apa kaitan antara Rabbul Izzati, Rabbul Alamin dan Rahmatan lil Alamin? Kalau bahasa kaitan tak boleh diletakkan kepada Rabbul Izzati. Kalau Rabbul Izzati itu pakai berkaitan ni, nanti jatuhnya ke syirik. Takutlah kau kepada syirik. Bolehkah berkaitan Rabbul Izzati kepada Rabbul Alamin? Tak macam berkaitan. Ini panggil berkaitan. Sebab Rabbul Izzati ini laisa kamitslihi syai'. Dia tiada goresnya, tiada jirimnya, tiada sifatnya, tiada jisim, tiada jirim, tiada sebutannya, tiada panggilnya, tiada hurufnya, tiada asma, tiada af'al, tiada sifat, tiada zat. Jadi jangan dibicarakan, disebut saja salah. Macam mana nak mengkaji? Kalau disebut salah, maka apakah doa yang kita baca di akhir doa itu? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kedua kali. Itu makanya ada satu ayat. Jangan kau kaji satu. Tafakkaru fi haqqillah, la tafakkaru fi zatillah. Kajilah tentang apa yang ku ciptakan, yang ku buat, af'alku. Jangan kau kaji zatku. Jadi Rabbul Izzati itu Tuhan sekalian zat. Kau panggil saja sudah salah. Yang dipanggil itu bernama. Yang kau rasakan tu bersifat. Yang boleh kau bawa bercakap-cakap tu beraf'al. Ini tak ada. Tak ada. Bila kau ingat, semakin salah. Kau rasa, semakin tak ada. Kau fikirkan, semakin tiada. Kenapa? Laisya kamitslihi syai'un. Apa itu laisya kamitslihi syai'un? Apa itu laisya kamitslihi syai'un? Dia bukan sesuatu. Yang diri kamu ni, Sesuatu. yang menciptakan sesuatu ni, Bukan sesuatu. bolehkah yang bukan sesuatu ni berjumpa dengan sesuatu? Sampai bila pun tidak akan pernah berjumpa. Macam mana caranya boleh berjumpa? Macam mana caranya, kaedahnya boleh menyaksikan yang bukan sesuatu? Macam mana kaedah caranya kau boleh disaksikan yang bukan sesuatu? Bagaimana caranya? Sentiasa suci. Suka yang bukan sesuatu lah nak dengan kau baru boleh berjumpa. Diri yang maha suci itu apabila berkehendak, tak boleh kan? Boleh. Dia berkehendak kepada siapa? Diri Kepada diri yang sentiasa mensucikan diri. Diri yang maha suci itu kenal kepada siapa? Diri yang sentiasa mensucikan dirinya.
Diri yang maha suci itu reda kepada siapa? Diri yang sentiasa mensucikan diri. Jadi jangan kau kenal-kenal. Apabila kau sudah sentiasa suci, maka kau dikenal oleh diri yang maha suci. Inilah yang dikatakan diri menyaksikan diri yang maha suci. Apabila diri kamu sudah sentiasa suci dan sudah disaksikan oleh diri yang sedia suci. Diri yang sedia suci disaksikan oleh diri sebenar-benar diri, diri rahasia, diri syurga sebagai saksi untuk diri zahirmu dan diri batinmu menyaksikan diri maha suci. Apabila tiada saksi, maka diri maha suci tidak akan mau menerima penyaksian perlakuan diri zahir, diri batinmu yang sudah suci tanpa adanya saksi. Maka carilah saksi yang sudah disaksikan oleh diri yang sentiasa dan sedia suci itu, dan sudah kembali daripada diri rahasia yang berjumpa kepada diri maha suci. Itulah yang boleh jadi saksi. Macam manakah dalam bab kesucian kita nak apply, kita katakan sebagai satu amalan afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah sebagai satu amalan. Zikir itu maknanya ingat. Apabila kembali lagi tadi keingat lagi, barang yang tak boleh diingat macam mana nak mengingatnya? Yang diingat ni, yang boleh dizikir ni, zikir itu maknanya ingat. Jadi sesuatu yang nak dizikirkan ni mesti ada asmanya, mesti ada af'al sifat zatnya. Ini nak mengingat yang tak ada asma, af'al sifat zat, macam mana nak dizikirkan? Yang nak dizikirkan ni siapa? Tuhan bukan? Aku nak dizikirkan? Jangan. Tuhan saja itu tak boleh diingat kerana bukan sesuatu. Macam mana nak mengingat yang bukan sesuatu? Disebut saja tak boleh. Tuhan ini sesuatu ke bukan? Bukan sesuatu. Ingatlah zatnya laisa kamitslihi syai'un. Sifatnya kadim. Macam mana nak diingat? Yang boleh dipanggil-panggil ni yang berasma. Sesuatu itu berasma ke tidak? Berasma. Kalau bukan sesuatu, tiada asma. macam mana nak dipanggil? Panggil untuk apa tu? Aku nak panggil Tuhan, boleh kan? Kerana Allah Tuhan itu bukan sesuatu. Macam mana nak dipanggil? Fa'lam zikr apa dia? Itu bukan zikir, itu tahlil. Ada tasbih, tahlil, tahmid, takbir, ada talqin. Siapa yang nak ditalqinkan malam ini? Tasbih, tahlil, tahmid, takbir, talqin. Itu semua sebutan panggilan. Nak diletakkan ke mana tu tahlil tadi tu? Nak diletakkan kepada Tuhan. Tadi kan sudah aku cakap, yang boleh dipanggil ni sesuatu. Itulah makanya pengenalan kepada Tuhan ini mesti sebenar-benar pengenalan. Mesti betul-betul kenal kamu ke Tuhan kamu. Jadi kamu tak syirik. Macam mana kau panggil Tuhan kau? Tuhan kau ni tak bernama, tak ada afalnya. Maksud tak bernama ni tak berasma. Inilah bahasa-bahasa ni. Asma, nama, af'al, perbuatan, sifat itu apa? Apa sifat? Sifatlah kenyataan dari zat. Zat itu tiada nyata. Zat itu tiada nyata. Bukan zat itu Tuhan. Ini banyak yang kata zat. Dah Tuhan kata dia. Dia menyebutkan Tuhan itu dengan sebutan zat. Kau panggil Tuhan itu dengan sebutan zat. Kau beriktikaf Tuhan itu zat. Panggil zat itu kau dah panggil Tuhan. Itu yang banyak sekarang. Mengapa pula Tuhan kau katakan zat? Mengapa pula zat itu nama Tuhan? Mengapa pula panggilan sebutan zat itu kau tujukan kedudukan Tuhan kamu? Itu sesuatu. Zat itu sesuatu. Kenapa zat itu sesuatu? Diciptakan.
Zat itu dicipta, zat itu dibuat, zat itu dizahirkan, zat itu nyata. Kenapa zat itu nyata? Pada sifat zat itu sendiri. Zat itu nyata, boleh dilihat, boleh wujud, boleh nyata, boleh nampak dengan biji mata kau tu, kerana zat itu ada sifatnya. Kenapa sifat itu boleh zahir? Ada apanya. Barulah dia bernama sempurna namanya. Boleh dipanggil Adam dia. Sempurnanya zat Adam itu kerana Adam itu bersifat. Sempurnanya sifat Adam itu kerana Adam itu beraf'al. Baru dipanggil Adam dia. Faham kau ni? Tidak ada zat Adam itu kalau tidak zahir sifat Adam itu. Maksudnya sifat Adam itu zahir daripada zat Adam itu sendiri. Sifat Adam itu nyata daripada af'al Adam itu sendiri. Barulah dipanggil Adam. Maksudnya sempurna nama Adam itu. Nyata Adam itu senyata-nyatanya apabila sempurna zat Adam itu dengan kenyataan sifat Adam itu sendiri. Nampaknya sifat Adam itu, nyatanya sifat Adam itu kerana nampak perbuatannya. Allahu Akbar. Itu af'al daripada sifat Adam itu sendiri. Baru terbuka zat Adam itu. Baru nyata zat Adam itu. Kau paham yang aku sebut tadi? Apa yang aku sebut tadi? Nyatanya zat Adam itu daripada sifatnya. Sifat apa? Sifat zat. Sifat zat siapa? Nyatanya sifat Adam itu pada af'al barulah berasas sempurna. begitu belajar ya. Begitu belajar nak pandai. Jangan orang sebut aja. Ini zat-zat ni apa ni zat? Sebut Allah itu zat, panggil zat tu Allah. Jangan syirik. Allah bukan zat. Allah tak pakai zat. Zat itu sesuatu. Zat itu zahir. Kenapa zat itu zahir? Kenapa zat itu nyata? Ada sifat zat itu. Kenapa sifat zat itu zahir? Ada af'al zat itu. Macam mana pula Tuhan kau kata itu? Maka terpujilah kamu apabila sudah sentiasa sudah suci. Itulah dipanggil Muhammad. Muhammad itu maknanya terpuji. Dan bersifatlah kaum Muhammad siddiq, amanah, tabligh, fatanah, Ahmad minallah. Di surah Al-An'am. Bukan lagi di surah Al-Hijr. Bukan lagi surah At-Taubah. Berbahagialah manusia yang sentiasa mensucikan dirinya. Beruntunglah manusia yang sentiasa mensucikan dirinya. Maksud beruntung mensucikan dirinya ini kan luas, jauh. Zikir sampai jatuh langit kau tak suci dah. Macam mana kau zikir boleh bersih? Contoh, baju kau ni kau zikirkanlah. Coba zikirkan baju kau, boleh bersih kan itu? Lagi badan kita, baju aja tak boleh bersih, apalagi hati kita, apalagi pikiran kita. Tak mau bersih. Mandi kata dia bersih. Baju saja hari-hari kau bersihkan. Baju saja hari-hari kau basuh. Mengapa badan kau ni tak hari-hari kau basuh? Mengapa jasad kau ni tak hari-hari kau sucikan? Dari situ saja otak dah terbalik. Kereta kau bukan main lagi kau sayang lagi. Hari-hari kalau boleh kau mandikan kereta kau. Servis bukan main, time service bukan servis. Honda pergi workshop on. Berani tak kau masukkan dekat Toyota? Berani ke tidak? Tapi kalau perut kau itu, wahai muridku, kau rosak. Kau rosak, pemikiran kau rosak. Ketika kau berhadapan dengan pemandangan, ketika kau berhadapan dengan sesuatu yang akan kau masukkan ke perutmu, disitulah iblis setan itu bekerja. Disitulah setan, iblis, jin itu bekerja untuk kamu. Kerana dia tak suka kau itu bersih, kerana tak suka dia kau itu suci. Semasa kau berhadapan dengan kereta kau, dengan baju kau, dengan rumah kau, dia tak goda kau, dia tak ini kau dah. Jadi pemikiran kau itu bagus. Wah, ini kereta kalau masukkan air, masukkan yang petrol, dimasukkan diesel, rosak. Dia tak kacau kau.
Ketika kau nak sucikan zahir kau ni, kau nak sucikan jasad kau ni, main dia tu. Inilah aku bagi tahu kamu bagaimana menghadapi, menjauhi godaan, ujian daripada syaitan iblis. Syaitan iblis itu tidak suka dengan bab kesucian. Syaitan iblis itu tidak suka dengan bab bersih. Kerana setan itu bersih sebenarnya. Awalnya setan ni bersih, iblis ni bersih, suci dia. Kenapa aku katakan awal dia ni bersih, suci? Di mana dia masa itu? Kalau di surga apa itu? Orang baiklah dalam surga. Mana pula orang jahat pergi ke surga pula? Setan ni iblis ni di mana dia masa awalnya? Bersama-sama dengan Adam tidak? Orang dalam surga ni orang apa? Orang jahat? Setan iblis pun nak balik lagi ke surga daripada amal kamu. Amal kamu itulah yang diambilnya untuk dia balik lagi ke surga. Sebab dia tak boleh lagi beramal, dia tak boleh lagi berbuat baik. Sudah cukup dah. Aku tak akan terima kau lagi. Aku carilah macam mana manusia-manusia yang boleh kau ambil amanah amal ibadahnya. Dengan itu kau balik ke surga lagi. Macam mana caranya? Menyebarkan fitnah, menyebarkan suuzon, menyebarkan ini. Tengok aja orang, hati dah kotor. Tengok orang pakai yang tak senonoh, lah orang kafir. Itu kita sudah terjebak. Iblis tu di masa bulan suci tak ada. Kerana iblis tu kok di bulan Ramadan iblis yang tak ada. Kawan dia yang banyak. Mulia dalam badan dia itu banyak tu. Sebab iblis yang betulnya tu dalam badan dia Macam selalu cakap waku ja'ahaku wa zahaqal batilu inna batila kana zahuqa. Jadi dia macam mana yang tersirat pada diri kita, boleh Tuan Guru terangkan? Apabila kau suci, maka segala-galanya yang mau mengotori kamu, segala-galanya yang mau membinasakan kamu tidak akan boleh. Itu maksud wakuja al-haq wa jahakal batil dengan batil kafir. Barang sesiapa yang sentiasa suci, maka tiada satu pun yang boleh membinasakan. Barang siapa yang kotor akan binasa. Maksudnya, sesiapa yang membuat salah, sesiapa yang berbuat keji dan besar, dia akan menerima keji dan bukannya itu sendiri. Sesiapa yang berniat salah, maka kesalahan itu akan datang kepadanya sendiri. Sesiapa yang berkata salah, maka dia akan dikeji oleh dirinya sendiri. Itu yang saya selalu sebutkan. Itulah ilmu. Jadi kita ini tak payah kita keji orang, tak payah kita kondem orang, tak payah kita fitnah orang, tak payah kita balas orang dengan kekejian apabila kita dikeji. Tidak payah, sucikan aja diri kita. Jadi menghancurkan yang batil itu bukan dengan yang batil, mesti dengan yang hak. Maka yang hak itulah yang menghancurkan yang batil. Kalau orang keji kamu, kondem kamu macam-macam fitnah, jangan dibalas dengan kekejian. Bagi yang baik, bagi dia yang hak, baru betul. Ini kau dikeji orang, kau balas dengan kekejian, sama gila. Apa dia? Adam Sufi. Ya. Adam Sufi dengan Rijalul Ghaib. Ya. Kenapa baru ini baru dengar gitu? Bukan baru dengar tapi nak faham tu. Tak faham sebenarnya apakah kategori dia. Bawa-bawa dulu. Kalau nak pakai boleh, nak ikut boleh. Kalau nak faham belum masanya. Jangan apa yang didengar kita nak tahu. Maksud saya buka dulu, aku nak bagi tahu orang tahu itu ada, barang tu ada, pegang dulu. Pakai boleh, boleh. Assalamualaikum ya Adam Sufi, Assalamualaikum ya Rizalul Ghaib. Boleh? Faham? Tidak? Kalau kau tak faham, apa kau baca? Kalau bab tadika ni, aku lepaskan bab universiti, macam mana? Seorang budak, umurnya 7 tahun, minta kereta dengan ayahnya. Ayahnya bagi ke tidak? Sebab apa dia tak bagi? Dia benci kan? Tidak, dia sayang. Sayang, aku tak nak kau ni jatuh. Aku ni faham mana yang boleh kau makan, mana yang kau boleh telan, mana yang tak boleh.
Begitulah seorang guru, sebenar Guru. murid.